Bahagian Satuan Jenayah Narkotik Wang Sumaju telah menahan 12 lelaki Melayu di hadapan kedai tidak bernombor di Jalan Setiawasa Kuala Lumpur. Hasil pemeriksaan lanjut, pihak polis telah menjumpai beberapa barang seperti 14 botol plastik dan 260 bungkusan plastik Luxina berisi cecair yang kita syaki air ketum, dan jumlah keseluruhannya 281 liter. Bungkusan plastik berisi bahan disyaki daun ketum, lebih kurang 8,000 gram, 8 kilo. Dan juga seorang pelajar IPTA dan seorang pelajar IPTS. Ujian salinan air kencing untuk penggunaan dadah didapati negatif. Dan kertas siasatan dan kes ini disiasat di bawah Seksyen 12.2 Akta Dadah Berbahaya dan Seksyen 30(3) Akta Racun 1952. Kertas siasatan akan dilengkapkan dan akan dimajukan ke Pejabat Timbalan Penduduk Raya untuk mendapat arahan yang selanjutnya. Untuk makluman semua sekali, sebanyak 12 siri tangkapan dan rampasan telah dibuat di kawasan yang kita sebut tadi. Bermakna hampir setiap bulan. Bermakna kegiatan ini sentiasa mendapat sambutan dan peniaga-peniaga tidak serik. Jadi untuk makluman, selama 2020 ni, daripada Januari hingga 31 Disember, rampasan cecair air ketum kita dah rampas sebanyak 471 liter. Dan ketum sendiri yang belum diproses, daun ketum tu sebanyak 8,000 gram. Dan ganja ada 0.78 gram dan termasuk cecair wat batuk 7,070 mililiter. Hasil siasatan mendapati kebanyakan peniaga-peniaga yang ada di kawasan tersebut sebenarnya terlibat dengan penjualan air ketum ni dan berlindung dengan perniagaan-perniagaan yang yang biasa seperti peruncitan dan sebagainya. Okey, oleh disebabkan kumpulan ini, golongan ini tidak serik-serik, kita akan buka siasatan di bawah Seksyen 3(1) langkah-langkah pencegahan khas, maknanya LPK 1985, yang akan membawa hukuman yang lebih berat.